Orang yang bengong ni pun, patutlah dia tak nak sujud pada Adam sebab dia nak sujud pada Allah saja. Kita pula jawab, tu yang telefon saya tu ustaz. Nak tanya sikit. Macam mana cara nak minta maaf kat syaitan? Saya tanya pada siapa? Dak saya kemarin duk maki dia rasa salah pula. Saya nak jawab je pada ustaz. Syaitan ke iblis ke memang dilaknat, memang direjam. Hari ini ada orang pula yang membaikkan tindakan iblis. Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba' minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Sadaqallahu al-azim. Terima kasih pada ustaz pengacara majlis, seluruh ahli-ahli jawatan kuasa masjid dan pegawai-pegawai masjid yang saya hormati Tuan Haji Baharudin dari Yayasan Ar-Rijam, daripada Kurnia Trading seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila kita membaca Al-Quran, kita akan mulakan dengan membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fasta'iz billah, maka kita berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dan bila kita dah habis baca, dah nak tutup bacaan, kita akan tutup dengan perkataan sadaqallahul azim. Maha benarlah Allah yang maha agung. Jadi tuan-tuan, bila sebut saja sadaqallah tu, kita tahu dah, dah nak habis dah baca. Kalau siaran langsung musabaqah Al-Quran, qari itu sadaqallahul azim. Habis lah. Macam khutbah Jumaat. Barakallahu li walakum. Tegak pula. Habis lah. Tadi punya lentok. Sebut barakallahu ya. Tegak tu. Yang duduk bawah pokok nyok tu, lari masuk dalam masjid. Nak habis lah khutbah. Itu tanda-tanda nak habis khutbah. Sadaqallah ni maksudnya, kira dah nak habis lah sadaqallah tu, kira habis baca. Maksud dia apa? Maksud dia ialah, apa yang Allah cakap tu benar. Sadaqah tu maknanya benar. Maha benarlah Allah yang Allah cakap macam itu. Maknanya, tak ada satu pun silap, tak ada satu pun tak betul. Semua betul belakang. Ya. Sebab itu Allah Ta'ala sebut, zalikal kitabu la raiba fi hudalil muttaqin. Inilah sebuah kitab yang tidak ada keraguan di dalam dia. Allah kata, sebuah kitab yang tidak ada keraguan. Dan kita pun baca sadaqallahul azim, maha benarlah apa yang Allah cakap. Persoalan dia, Allah kata tidak ada keraguan dalam Quran, tak ada yang tak betul, betul belakang. Dan kita pun sambut dengan kata maha suci Allah yang maha benar kata-katanya. Maknanya kita percaya. Soalan dia, percaya kita ni di mulut ke atau percaya kita di hati? Berapa banyak ayat kita yang kita baca sadaqallah di hujung ayat tu, hanya baca sadaqallah di hujung mulut lidah, tapi dalam hati, dalam amalan sehari-harian, tahu tak berapa nak percaya, tak berapa nak percaya, betul kan? Bila jadi pada kita sehari-harian, kita bertanya pula, betul kan? Lah, yang ada sebut sadaqallah tu apa? Dah sadaqallah tu ustazah suruh baca. Suruh baca hak tu kalau nak habis. Oh, sebab ustazah suruh baca. Bukan sebab kamu percaya apa yang Allah kata dalam Quran tu maha benar. Maha benar, maha benar. Maksudnya kita kena percaya 100% bahawa apa yang Allah cakap tu maha benar. Kalau Allah janji yang tu, yang tu. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Allah takkan menyalahi janji. Kalau Allah kata yang tu tak boleh, tak boleh lah. Kalau Allah cerita yang tu lah.
Allah Ta'ala kata bahawa iblis tu jahat. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblis ni engkar, sombong pula, dan dia termasuk di dalam golongan kafir. Siapa yang kata? Allah kata. Kalau gitu percayalah bahawa iblis ni kafir. Iblis ni sombong, iblis ni jahat, makhluk terkutuk. Sebab tu kita sebut a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam. Makna paling kutuk. Sebab hari ni ada orang yang cakap, kita kena faham. Iblis ni dia hormat pada Allah. Kita kena faham, iblis ni dia masih menganggap Allah tu Tuhan dia. Sebab itu bila Allah perintah dia sujud pada Adam, dia tak mau sujud. Sebab dia hanya nak sujud pada Allah. Iblis ni baik lagi. Orang yang bengong ni pun, patutlah dia tak nak sujud pada Adam sebab dia nak sujud pada Allah saja. Kita pula jawab, tu yang telefon saya tu Ustaz. Nak tanya sikit, macam mana cara nak minta maaf kat syaitan? Saya tanya pada siapa? Tak, saya kemarin duduk maki dia rasa bersalah pula. Saya nak jawab je, pelotang. Syaitan ke iblis ke memang dilaknat, memang direjam. Hari ini ada orang pula yang membaikkan tindakan iblis. Sedangkan Allah dah kata dah iblis tu aba, iblis tu wastakbara. Allah tutup kafirin. Kafir. Satu. Ada tuan-tuan manusia yang dia kata sadaqallahul azim. Allah Ta'ala ni maha benar apa yang dia cakap. Allah Ta'ala kata apa? Dalam surah Yasin Allah sebut, dalam ayatul kursi Allah sebut, yang mengetahui benda-benda yang gaib hanyalah Allah. Siapa yang tahu benda yang gaib? Allah. Berkali-kali Allah cakap, yang mengetahui yang di langit, yang mengetahui di dalam bumi, yang mengetahui semua ni Allah saja. Yang alamu ghaibas samawati wal ard. Yang tahu benda gaib di langit dan di bumi ni Allah. Kita pun baca ayat tu habis baca sadaqallahul azim. Habis-habis baca turun tangga nyimbang kawan. Ustaz tu dia habak kat. Marilah pergi jumpa dia. Dia habang lah yang yang duk buat bini aku tu. Yang saka mak dia. Ni mak dia mati. Tak ada siapa nak bela saka mak dia. Tu yang main kat bini aku. Sakit rumah aku kacau. Siapa habang kan? Ada ustaz tu dia tengok. Ustaz tu tahu dari mana? Tak tahu, dia tengok layak tu, jalan mangkuk tu, dia kata, saka. Saka belah mana? Saka belah mak mentua aku. Kacau tu apa? Ustaz tu Allah kan? Tak. Habis tu yang Abang Haji percaya dengan dia, dia beritahu kat Abang Haji, yang isteri Abang Haji ni kena kacau dengan saka mak dia. Pasal apa Abang Haji percaya? Benda tu benda gaib. Benda tak tahu pun. Tapi dia masa dia dia tengok tu dia baca kan. Dia baca apa? Nyak nyinsin mata kaji semarinsin. Dia baca ayat Quran lah tu yang saya percaya tu. Tak boleh. Berapa ramai hari ni tuan-tuan. Anak dengan mak bergaduh. Adik dengan beradik bergaduh. Jiran dengan sekampung bergaduh. Pasal apa? Pasal bomo ada cakap. Ustaz ada cakap. Pengamal perubatan ada cakap. Majikan pun bergaduh dengan pekerja. Paksa apa? Paksa bomo ada cakap. Ustaz ada cakap. Yang bagi sakit hang ni, budak ni. Allah. Tuan-tuan. Saya baru 6 bulan lepas. 6 bulan lepas tuan-tuan. Datang satu perempuan. Dia kata, Ustaz, saya ni sakit. Saya ni sakit. Asal pergi pejabat sakit. Sakit. Ada. Saya dah pergi jumpa dah 2-3 ustaz. Ada.
Dia kata ada orang tak sepuas hati saya di pejabat tu. Begitu. Itulah ustaz tolong. Ustaz saya sakit, sakit. Ustaz nak menampak pun tak boleh ustaz. Oh ya. Ustaz-ustaz tu kata apa? Dia kata yang seofis dengan saya buat. Dia dengki dengan saya ustaz. Saya tak tahu apa masalah dia orang ustaz. Habis tu sekarang macam mana? Saya nak berhenti kerja ustaz. Habis nak berhenti kerja, kau nak kerja apa? Rezeki tangan Allah ustaz. Oh betul. Pulang pada akak. Tapi kalau saya jadi ustaz tu kak, saya tak cerita siapa yang buat. Sebab saya tak tahu siapa yang buat. Kak dah pergi hospital lah. Pergilah tapi itulah. Bagi makan gitulah. Yelah ustaz. Ini buatan orang ustaz. Nak tidur malam tak boleh ustaz. Sakit nafas tak boleh ustaz. 3 hari lepas dia meninggal. Tak tahu dia sakit apa? Cancer. Sebab tu saya kata kat dia, kak, kita tak boleh tuduh orang. Cek habis-habis. Mungkin dia penyakit lain. Pi pada yang ni memang sakalah, guna-gunalah, buatanlah, terlangkahlah, terpijaklah, semuanya ada. Pi cek habis-habislah di hospital. Kata hang sadaqallahul azim, maha benar Allah. Allah saja yang tahu benda gaib. Ni hang boleh tahu pula ni mai daripada mana? Ada 2 orang daripada Patani mai di rumah saya. Kami datang ni nak tolong ustaz. Tolong apa? Yalah kami tengok ustaz ni tak apa sihat. Oh selalu saya hospital tu rumah nombor 2. Ni kami nak tolong. Tak apa. Mai saya kata tak ada apa ustaz. Apa ustaz. Mak ustaz nama apa? Opah ustaz nama apa? Ayah nama apa? Tok Wan nama apa? Cik nama apa? Tok ustaz kerja apa? Buat padi. Buat bendang lah. Oh, sudah faham pula. Saka padi. Macam mana? Saka padi. Dia turun pada belah ayah ustaz, dia mai ke ustaz. Tu yang ustaz jadi menjadi. Saka padi. Lepas tu nak buat macam mana? Ni ada, kita kena tolong lah. Ini benda ni berat sikit. Benda lama. Saya tengok. Saya tahu bang. Abang tahu mana yang dia benda saka padi? Saya kata kat dia, saya ni penceramah. Mak saya ni guru agama. Tok saya, mak pada mak saya adalah guru besar sekolah dewasa, ustazah. Mak pada ayah saya pula tu imam masjid. Ayah pada ayah saya Tok Wan saya ni Tok Wu. Ayah pada ayah saya ni cik saya ni Tok Guru ada pondok. Dan depa ni berasal daripada sebuah negeri dan keluarga kami ni daripada bekas mufti. Keluarga kami tak pernah buat padi. Keluarga saya tak pernah buat tadi. Yang saya cakap pada abang, apa kerja Tok Wan saya tu saja. Saya kata saya padi, saya nak test abang. Kami tak pernah padi. Kami daripada dulu sampai sekarang ni kerja dia ialah mengajar agama. Ada pondok. Kami tak pernah buat padi. Satu. Yang kedua saya kata abang, takkan saya nak tuduh Tok Nenek saya belah hantu. Sedangkan mereka ni ulama semua. Tok Guru semua. Kalau saya percaya, maknanya saya dah percaya mereka ni bela hantu, bela setan, maka saya telah memfitnah mereka. Apa hukum memfitnah orang? Jadi abang, benda yang abang cakap ni tak betul. Pergilah balik. Menangis dua-dua lelaki bini ni menangis. Kami pun nak berhentilah berubat orang sangat elok.
daripada abang sesak tu nyesak ke orang, pergi berhenti. Saya ambil colok-colok dia, saya lempak buang. Saya koyak gitu, patah. Dalam beg penuh colok. Pergi balik, tobat. Isteri saya bisik kat dapur bila saya pergi ambil ayam, jamu kat dapur. Abang berani lagi mereka buat apa? Kita tak buatnya apa lah. Takut apa? Doa mereka orang, kita tak tahu. Biar pergi mereka. Tuhan ada yang takut. Luk dia dia. Tadi hang kata, yang mengetahui benda yang raib hanyalah Allah. Yang hang pandai duduk ramai itu pasal apa? Nabi pun tak cerita terang-terang. Kita pula pergi ramai tahun depan bulan Ramadan. 15 Ramadan jatuh pada hari Jumaat, akan berlakulah dukhan. Han tahu mana? Ada Nabi sebut terang-terang. Nak kira 15 Ramadan ni tuan-tuan jatuh berpuluh kali lah jatuh. Bak kiamat ni, Nabi pun bila ditanya, bila kiamat? Mata sa'ah. Bila berlaku kiamat ya Rasulullah? Nabi sendiri jawab, hak tukang di menjawab ni tak lebih tahu daripada hak tukang soal. Hari ini tuan-tuan kita pula duduk ramai pula. Nak main-main tak main? Main dia tetap main. Bila? Hanya Allah yang mengetahui. Makcik dah buat ustaz kubur belakang rumah. Buat store. Store lah. Loh ustaz tak tahu kan nak main dukhan ni. Dajjal nak main tahun depan ni. Tahun ni lah. Bukan tahun depan. Tahun ni. Ustaz tak tahu kan? Tak tahu makcik. Makcik. Macam mana ustaz berceramah tak tahu. Ustaz makcik abang dia nak mai dah. Makcik buat keluar dah. Duit tabung haji, duit ASB buat keluar dah. Pasal apa? Pasal masa Dajjal mai, dia tak pakai dah duit. Lepas tu dia pakai apa? Dia sistem batal lah. Tukar barang. Lepas tu makcik buat macam mana? Makcik buat store lah. Ada korek buat tanah belakang rumah dah. Nak simpan beras, bihun, cak kampung, lapa semua. Saya kata makcik, Nabi tak suruh pun bila Dajjal mai, kita buat stok makanan. Yang Nabi suruh kita buat persiapan iman. Nak lawan Dajjal ni bukan bihun, bukan rambutan punya beras, bukan Maggi punya beras. Saya kalau Dajjal main tak kadun ha? Belakang rumah saya stok banyak makan. Tak ada ha, tuan-tuan. Iman. Berapa ramai hari ni tuan-tuan yang melebihi daripada apa yang sepatutnya. Dia nak main-main. Kita tak payah lah duduk tunggu pula satu perempuan di Johor. Makcik buat apa sekarang? Tak buat apa lah ustaz. Nunggu Imam Mahdi. Oh ya ke? Apa ni tuan ni? Ham mengaji dengan siapa? Wajib kita percaya adanya duhan. Yaumata tisama ubi duhanim mubin. Wajib kita percaya akan berlakunya asap. Dan asap itu datangnya dari langit, kata Allah. Yaumata tisama'u bidukhanin mubin. Pada hari itu langit akan mendatangkan kepada kamu dibukanya pintu asap. Sebab dulu ada orang sebut jerbu itu tanda kiamat. Dukhan. Jerbu itu datang daripada tanah. Allah bagi tahu dalam Quran jerbu itu, asap itu datang daripada langit, bukan daripada tanah. Yang meliputi seluruh alam dunia, bukan Malaysia. Kita pula pergi cerita, jerbu ni tanda-tanda kiamat. Pakat takut pula ngaji ni. Allah kata debu, jerbu tu, asap dukhan tu dari langit. Bukan daripada pembakaran di Kalimantan dengan Sumatera. Saya pergi ceramah bulan 9 hari tu. Di Batam. Saya dengan Ustaz Abdul Somad. Waktu tu di Malaysia jerbu. Saya turun daripada Jeddah pergi KL, tak nampak apa. Jerbu semua. Ya Allah, selamatkanlah landing ni, ya Allah. Tak nampak apa. Besoknya saya naik ke Petrobah, pergi ke Batam pula. Sampai Batam, clear. Clear, tak ada apa jerbu. Takkan kiamat ada tanda kat Malaysia je. Saya tanya orang yang sambut saya di airport Batam. Sini tak ada jerbu, Pak. Enggak ada, Ustaz. 6 harakat, enggak ada banyak. Oh, di Malaysia banyak jerbu, Pak. Penerbangan semua batal, Pak. Ay, sini cerah. Saya tengok saja lah. Cerah saja. Alhamdulillah, saya tidak ada apa-apa.
Sebab itu tuan-tuan, bila kita faham sadaqallahul azim, maha benarlah Allah yang bila cakap. Cubalah kita yakin betul-betul dengan Quran ni tuan-tuan. Allah Ta'ala kata apa dah? Bahawa Al-Quran ni dia turunkan kepada kita suatu hukum yang akan menjamin kebaikan kita. Nakalam minallah. Satu bentuk penjagaan daripada Allah. Hukum yang datang kepada kita dalam Quran ni adalah hukum yang mencegah kita daripada buat jahat dan mencegah orang buat jahat pada kita. Itu nama dia nakalam minallah. Tak kiralah nama dia qisas ke, nama dia hudud ke, hukum itu ialah satu bentuk pencegahan daripada Allah. Kita membaca Al-Quran, sadaqallahul azim, maha benarlah Allah. Bila kita tanya ni macam mana dengan hukum hudud ni, dia panjang pula dah dia lah. Dia memanglah kan, tapi kita pernah kena tengok kepada kesesuaian kan. Jadi kalau sekarang ni dia tak sesuai, tak boleh kita buat. Jadi kita benda yang boleh kita ambil, kita ambil lah. Benda yang kita tak sesuai, kita tolak lah. Hai. Bukankah Allah sebut afatu'minu nabi ba'dil kitab wa takfuru nabi ba'd? Apa patut kamu beriman pada sebahagian kitab dan kamu tolak sebahagian kitab lagi? Sedangkan kamu sebut sendiri dalam Quran, la raiba fi, tidak ada satu benda pun yang tak betul dalam Quran. Yang meragukan dalam Quran, tiba-tiba kamu kata yang ni boleh ambil, yang ni tak boleh ambil. Apa makna kamu sebut sadaqallahul azim? Maknanya belum yakin pada Allah, tuan-tuan. Akibat belum yakin daripada Allah, jadilah benda-benda yang tak elok kepada kita. Sebab dah bentuk pencegahan dah tak ada daripada Tuhan. Allah nak jaga, Allah nak cegah orang daripada buat jahat, dah tak ada. Allah turunkan. Sebab tu ada satu perempuan, dia main jumpa saya, dia kata, ustaz, tak tahu tak apa jadi kat saya. Tak tahu. Kita baru jumpa. Saya kena rugu, Ustaz. Innalillah. Tak tahu dah umur saya bertahun saya kena rugu. 9. Sampai berapa, Ustaz? 15 tahun. Umur 9 tahun sampai 15 tahun. Allahu Akbar. Ustaz tahu tak siapa yang rugu saya? Tak tahu. Abang kandung saya. Soalan saya pada Ustaz. Masa saya kena rogol, Allah di mana? Kenapa Allah biarkan saya dirogol? Ustaz cakap Allah tu maha pengasih, maha penyayang. Mana pengasih Allah? Mana penyayang Allah pada saya? Makcik Leha, kalaulah dia tanya pada Makcik Leha macam itu, agak-agak Makcik Leha nak jawab apa? Ya tak iyalah kan. Tak patutlah kan. Ha, buat tu. Buat. Tu yang temu ramah satu makcik. Orang susah. Macam mana keadaan makcik sekarang dalam menempuh kehidupan sehari-harian? Makan macam mana? Makan, tengok kalau ada orang hantar apa semua, makan lah. Kalau tak ada, tak ada, tak ada. Pusah gitu lah. Harap orang semua. Ketua kampung ada tolong. Dia pun susah. Oh, sudah. Tapi ada minta bantuan, ada minta lah, tak kadang dapat, kadang tak, tekoh dapat, tekoh tak dapat, tekoh pula lah. Itu duduk ada lah, duduk doa dengan Tuhan gitu lah. Lama duduk doa tapi lah, tak kata kat Tuhan lah, yang duduk minta kat dia ramai. Mana boleh bagi semua. Dia ingat Tuhan ni ada peruntukan akhir tahun kan? Peruntukan tengah tahun ke apa, dia boleh cakap. Yang minta dekat Tuhan tu ramai. Mana dia boleh bagi semua? Allah Ta'ala ni tuan-tuan, dia dah beritahu lah. Bagaimana nak menyelamatkan orang perempuan daripada dirogol. Allah beritahu lah. Bagaimana nak menyelamatkan harta daripada disamun, dirompak. Allah beritahu lah. Tetapi bila ada orang cakap, tak sesuai, tak sesuai, tak sesuai. Akibatnya jadi pada akak. Sekarang akak nak salahkan Allah ke, nak salahkan manusia
yang menolak perintah Allah. Akak tak boleh salahkan Tuhan. Allah tu memang maha penyayang, maha semuanya. Tapi Allah dah bagi semua dah. Tapi ada orang yang cakap tak sesuai, tak sesuai, tak sesuai. Lalah anak dia kena. 5 hari tuan-tuan saya basuh perempuan ni. 5 hari. Duduk di sekolah tu. Daripada mai pakai seluar jeans, pakai t-shirt, balik ke jubah. Pilih balik kak. Mudah-mudahan Allah merahmati aku. Belum kahwin ni tuan-tuan. Siapa nak angkat tangan je saya. Subhanallah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Banyaknya tuan-tuan perkataan-perkataan, ayat-ayat, hukum-hukum, cerita-cerita, inzar dan i'tibar, mubasyirin yang disebut oleh Allah di dalam Al-Quran. Soalan dia sama ada kita nak percaya ataupun tidak. Antara benda yang kadang-kadang kita ni sebut sedekahullah tu rajin. Tapi tak apa nak percaya. Apa dia? Sedekah. Berapa banyak ayat sebut sedekah? Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Al-Baqarah ada sebut dah. Ali Imran 133-134. Allah Ta'ala sebut dah tentang sedekah. Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Munafiqun. Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Mu'minun. Berapa banyak ayat tentang sedekah. Sedekah, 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 sedekah. Sampai ayat tu kita baca dalam sembahyang Jumaat. Allah Ta'ala sebut pada kita tu imam baca. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Fa'asandaka wa'akum minas salihin. Soalan dia, berapa ramai orang tadi? Tengah mayang menguap bila dia faham Tok Imam kata apa? Hak Tok Imam baca tu pun menguap. Allah Ta'ala sebutlah ketika kamu nak mati, apa benda yang kita akan minta? Allah Ta'ala bagitahu kepada kita, Rabb, Tuhan, boleh tak bagi tempoh kematian saya ni dilanjutkan sekejap? Ditangguhkan sekejap kematian saya ni Tuhan. Sekejap pun jadilah ila ajalin qarib. Dekat nak mati dah tu. Nak minta tangguh lagi. Nak buat apa? Fa'asaddaqa. Saya nak sedekah. Wa'akum minas salihin. Dan saya nak buat amal soleh. Dua benda ni, orang yang nak mati, teringin nak buat. Apa dia? Sedekah dan amal soleh. Yang teringin nak mati dah. Nyawa ni sampai gorgoroh dah kot. Dia rasa sejuk kaki tangan dah. Aku ni nak pi dah. Aku ni nak pi dah. Masa tu tuan-tuan, dia tak ingat nak nikah. Dia tak teringat nak tengok gegar Ganza. Dia tak teringat dah. Dia tak teringat nak pi berjalan. Pi semua air group Langkawi tu. Tak teringat dah. Dia tak teringat dah nak beli tudung nilop. Apakah nak beli handphone sebelah ke tak dah? Aku nak sedekah. Habis tu masa hidup, masa sihat, Pak Sipu tak sedekah. Jawapan dia senang, Pak Sipu tak percaya. Allah kata siapa yang sedekah, aku balas 700 kali ganda. Tak apa nak percaya. Allah kata dah siapa yang sedekah ni, Allah balas 10 kali ganda. Tak apa nak percaya. Itu yang saya ceramah. Saya pun tak tahu tuan-tuan. Viral ceramah saya tu. Jangan takut sedekah. Orang buat trailer filem pula. Jangan takut bersedekah. Ceramah saya tu, saya seingat saya kejadian tu berlaku di Singapura. Di Singapura. Pakai orang telefon isteri saya. Betul ke apa yang Ustaz Kazim cakap? Orang telefon PA saya. Betul ke apa Ustaz Kazim cakap? Saya, macam ni. Hari ni pakai songkok selalu sebab saya tayak nipih tu. Masuk lepas tayak terbang, naik airport ke mana kan, tayak nipih tu senang. Sebab saya apa Ustaz? Senang bulan pokit, nak ni payah. Setiap lagi saya pakai topi, setiap lagi saya pakai piah, bawa beg saya tu, orang bukan kenal. Duduk sila kat airport, duduk atas kerusi, sila.
Saya bukan duk telunjuk juntai kaki. Sila setiap orang kampung. Airport Singapura. PA saya nama dia Budiman. Saya kata, Man. Ni kita ada hadiah ni. Nak buat pi kucing. Berat. Bola beg tak muat. Nak tinggal sayang. Benda cantik, lawa. Mak je tuan-tuan, mak. Dia tulis, I love Rasulullah. Cantik tuan-tuan. Dapat 5. Besar-besar 2 kali gelas ni. Saya kata, Man, ha, ambil satu. Satu untuk kau, satu untuk aku. Satu untuk kau, satu untuk aku. Ada 3 lagi, Man. Kita hadiahlah ke orang. Siapa lalu kita, kita sedekah. Bukan bagi apa pun, bagi mak. Saya duduk sila, duduk cukur. Man, pergi ambil boring. Dia pun pergi ambil. Bangla 4-5 orang lintas. Dia bagi salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mesti dia kata aku pun bangla. Sama dengan mereka agak. Semua tak apa bawa-bawa. Tuan-tuan. Man pun sampai. Saya pun tengok. Saya kata, Man. Kita hadiah ke orang ni. Datang satu pakcik. Assalamualaikum, Ustaz. Assalam. Ustaz Kazim ke? Ya, bang. Mana, bang? Ambil tiket untuk anak, Ustaz. Oh, ya. Datang lagi orang nombor 2. Assalamualaikum, Ustaz. Assalam. Abang. Hadiah untuk abang. Allah, Ustaz. Ya Allah. Terima kasih, Ustaz. Datang orang 3. Salam dengan saya. Ustaz. Seronok jumpa Ustaz. Abang, apa ni, bang? Sedekah untuk Ustaz. Abang. La ilaha illallah. Ada lagi 2. Jalan lagi, duduk, tunggu lagi, ada orang datang lagi. Hadiah untuk abang. Ya Allah, Ustaz. Terima kasih, Ustaz. Ya Allah. Datang satu hamba Allah, sedekah. 2 dah sedekah. Saya kata, Man, saya nak tunjuk pada kamu betapa benarnya kata Allah. Siapa sedekah, Allah ganti. Saya naik atas tangga tu nak pergi makan cendol Pulau Pinang tinggal atas. Apa nama airport Singapura. Dia ada kedai cendol Pulau Pinang di atas tu. Rojak lah, laksa, Pinang lah apa. Ada satu makcik duduk cuci. Saya bagi kat dia. Ya Allah Ustaz, lama tak nampak awak. Ya Allah ingat pada saya Ustaz. Ya, ingat, tak lupa kau eh. Saya pun ada milaksa lah tuan-tuan. Datang satu makcik-makcik. Dia kata, Ustaz, suami saya sakit. Tolong jampi kejap. Saya pun jampi tuan-tuan. Nah Ustaz. Eh apa ni kak? Ya, ya Allah. Hadiah untuk awak. Ya Allah, ya Tuhan. Datang lagi satu orang tu. Sedekah lagi. Eh kak, apa ni kak? Ya Allah, ya Tuhan. Ada satu last, satu makcik tuan-tuan. Dia curi saya punya bil. Saya tengah duduk makan tuan-tuan. Dia ambil. Hai kak, bil saya kak. Tak apa, kita bayar untuk awak. Allah, saya cakap. Kalaulah dia tahu dia nak bayar order banyak lagi tuan-tuan. Saya ambil sampu-sampu ni, saya bagi kat Budiman. Cuba kira berapa. Saya hanya bermodalkan 3 ni saja tuan-tuan. Allah balas pada saya lebih daripada $150, $180 campur dengan dia belanja makan tadi tuan-tuan $200. Hanya gelas, itu pun gelas orang bagi free kan. Sebab tu saya kata, Man, jangan kedekut. Jangan sesekali kedekut. Kalau kamu nak Allah murahkan rezeki, sedekahlah apa yang ada. Baju ke? Jam ke? Saya pergi ceramah di Batam. Satu orang tu tanya saya, cantik kasut Ustaz? Nak ke? Boleh juga, ambil lah. Baju Ustaz cantik Ustaz? Nak ke? Kejap, saya pergi tandas sekejap. Buka baju Ustaz. Saya bagi ke dia. Orang rumah tanya Ustaz, abang mana baju hijau tu? Bagi ke orang lah. Bagi tu. Hak tuan-tuan tengok baju saya dalam rancangan JKKKK. Apa nama? Kampung apa? Saya dengan Pak Kodi tu. Jenaka JKK ke apa? Lupa saya apa. Saya pakai baju warna hijau tu. Balik tengok YouTube. Baju tu lah saya pergi kat dia. Sebab apa? Allah ganti lagi banyak. Ni. Akhirnya saya dapat baju ni. Baju ni orang bagi kat saya. Saya tak beli pun tuan-tuan. Tadi saya nak main tadi saya dapat 2 lai seluar. Selai baju orang sedekah. Dia kata, Ustaz jangan lupa pakailah baju ni.
Saya pun try depan cermin, nampak boroi lah mama. Saya tak pakai lagi. Saya nak tetah belakang ni sebab dia slim fit, kena tetah belakang. Baru tak nampak, Roy fit lah. Jadi tuan-tuan, saya bukannya apa, saya nak cerita. Yang Allah Ta'ala cakap, yang Nabi Muhammad cakap, siapa sedekah, Allah balas. Tuan-tuan tak percaya ke apa? Takut apa nak sedekah? Sedekah pi, tuan-tuan. Apa yang ada, sedekah. Jadi saya lancarkan kutipan derma. Nah, elok tajuk ni lah. Untuk masjid ke untuk apa? Untuk masjid kita. Di Taman Gua Perahu ni tuan-tuan. Minta pada petugas. Jalankanlah kutipan derma. InsyaAllah tuan-tuan bagi hari ni 100. Malam ni juga 400. Kalau percaya. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Takut apa nak bersedekah? Baru masuk tajuk kita. Baru masuk tajuk. Saya dengan orang Matang Pau, dengan orang bla-bla Gua Perahu, bla-bla Matang Pasiak, apa semua ni. Lama dengan tuan-tuan ni. Nah, lama ni dengan Abang Haji duduk sila atas dekat tiang ni. Lama lah. No, Abang Haji belakang kita nama apa? No, orang Pinang Port ke apa kat belakang? Nah? Nampak saya ingat ke tuan-tuan? Tak lupa pun. Padahal dah 27 tahun, 20 tahun lebih. Tak lupa. Sebab saya apa? Daripada ikut kuliah saya merata. Masjid Batu. Masjid Batu. Macam janggui lah apa. Semua pergi. Saya ni mula berceramah tahun 1990. Tahun 1990, waktu tu saya duduk mengaji lagi. Ceramah. Mana ada tuan-tuan kenal saya tahun 90. Duduk mengajar belah Ipoh. Tuan-tuan tak kenal. Yang mula-mula mengajar, panggil saya di Penang ni. Masjid belah-belah Permatang apa. Tajuk dia, Dajjal. Saya ingat tajuk. Saya buat kisah tentang Mustafa Kamal At-Tartuq. Mereka buat keset masa tu. Matinya seorang sekularis nama dia. Tahun bila tau? Tahun 95. Lepas tu baru Masjid Matang Janggui panggil. Kuliah bulanan. Lepas tu baru Masjid Batu panggil. Kuliah bulanan. Dua kali Masjid Matang Janggui, dua kali Masjid Batu. Lepas tu dia duduk pusing tu. Pergi ke pulau lah, pergi ke semua. Ngajak semua. Bila mengajak ni tuan-tuan, kontroversi banyak. Banyak kontroversi ni, payah. Ada yang hantar balik kitab. Kitab yang dia beli tu, dia hantar balik guna posmen hantar. Punya tak suka dengan Ustaz Kazim. Pasal politik. Padahal saya bukan politician. Boykot Ustaz Kazim. Ada masa tu yang ada CD hantar balik. Ada yang hantar pada saya gambar dia bakar CD dan kitab saya. Tak boleh pakai punya Ustaz. Hanya sebab abang saya masuk politik. Bukan saya masuk politik. Abang saya. Orang kutuk macam-macam. Tak apa. Saya tak ada apa. Akhirnya surau yang saya mengajak buang saya. Boikot saya. Saya naik mengajak dalam surau, separuh bangun. Saja nak tunjuk. Bangun tu keluar daripada surau tu depan-depan saya. Nak tunjuk kata kahang. Saya diam, tak kata apa. Punya teruk politik masa itu. Lalah sekali. Kawan saya kata, Ustaz. Saya kesian dengan Ustaz. Terapa orang ngaji kena politik payah, kita ngaji kena agama. Saya bukan orang mana-mana pun. Tak apalah Ustaz, kita buat sekolah. Ustaz buat surau sendiri, kita buat kelas sendiri, tak campur dengan orang lain. Saya kata boleh. 2004 2004 tuan-tuan.
macam-macam kontroversi, kena santau, sakit. Berbulan saya tak mengajar, sakit keluar masuk hospital, kena operate. Yang paling sakit teruk santau. Saya makan nasi jadi ulat. Tak boleh buang air kencing. Berbulan tu tak. Duk pakai kantung beg. Tapi masa tu duk kuliah lagi, pakai jubah lagi, pakai serban. Tapi orang tak tahu dalam serban, dalam jubah saya tu, ada kantung najis, orang tak tahu. Sebab saya pakai jubah besar. Orang kan tahu. Dia berhati-hati lah pakai jubah. Dia tak ada apa dalam dia, kita tak tahu. Nak faham-faham, tak faham-faham. Tajam lawak. Oh, sakit. Cubaan banyak. Saya rasa tuan-tuan boleh tengok dalam Google, tengok cerita Ustaz Kazim. Saya ingat satu sahabat saya, Ustaz Syahril Long. Mai ziarah saya di rumah. Masa tu saya jadi imam masjid. Punya susah tuan-tuan. Ingat jadi payah. Ingatan jadi susah. Tak boleh tidur. Kurus kering badan. Tapi saya bangun. Saya tak layan penyakit. Asal saya bangun, pergi ceramah aja saya pingsan. Dah pakai dah baju nak pergi ceramah, buat kitab lah. Sampai depan pintu pingsan. Orang angkat balik, buah tak kata. Tunggu lepas maghrib baru sedap pula. Tak boleh mengajar. Rehat. Saya pergi ke Baling. Jumpa dengan satu tok guru pondok. Saya kata, tuan, saya ni asal nak mengajar, sakit. Asal sakit mengajar. Asal nak keluar rumah, pingsan. Asal pingsan keluar rumah. Boleh tak? Tuan tolong doa. Dia kata kat saya apa? Mu bodoh. Mu bodoh. Bodoh macam mana? Bodoh. Mu tak kenal. Tak kenal macam mana? Lah ni, demo tak bagi mu pergi mengajar. Mu faham tak? Orang balik. Demo tak bagi mu pergi mengajar. Sebab tu asal mu pergi mengajar, mu pensah. Asal pensah, mu pergi mengajar. Habis tu, terus lagi mengajar. Ha, tu aku kata mu bodoh. Mungkinlah mengajar, tapi mu jangan kata mu nak pergi mengajar. Mu nak kata apa? Main bola ke apa ke? Oh. Sebab orang yang buat mu ni, sihir kamu ni, dia tak lagi mu pergi ceramah. Bila mu pergi ceramah, mu sakit lah. Tapi kalau mu cakap, mu pergi main bola, pergi pasal malam ke apa ke, tak sakit lah. Saya pun balik 2 hari lepas itu, pakat dengan reba. Ustaz, main bola? Okey. Tapi pakai jubah. Pergi ngajar patah balik, tak pingsan lah. Ni dia tuan-tuan. Tu yang saya tulis dalam buku ni, petua-petua saya ni. Nak buka kedai, malah jangan cakap nak buka kedai. Nak mana tu? Nak buka ladang limau? Oh, sudah tuan-tuan. Itu macam cerita seniman berjalan put. Terpulanglah. Sebab ada orang cakap, Ustaz, bila saya nak buka kedai, jadi malas. Bila nak, tak tahu Ustaz, jadi malas Ustaz. Weh. Tak usah cakap nak buka kedai. Hangpi cakap benda lain. Sebab jin adalah satu makhluk yang taat kepada tuan arahan dia, tuan-tuan. Dia bukan kerti cilok. Bila Nabi Sulaiman kata, han cari mutiara dalam laut selam. Buat kerja untuk aku. Padahal Nabi Sulaiman mati lama. Jin kerja dia buat kerja. Dia tak buat kerja lain lah. Tengok-tengok Nabi Sulaiman jatuh. Paksa anak-anak makan dia punya kerusi dah. Baru mereka tahu lah mati lama lah Nabi Sulaiman. Itulah dia tuan-tuan. Bagaimana kita nak tipu setan balik. Tapi setengah orang tu tak tahu nak apa. Ustaz jadi malas. Malas apa saya buat lagu tu. Lawan dia senang je. Bukannya susah. Tuan-tuan, macam-macam ujian saya sampai. Oh, masa tu dahsyat. Rumah saya nak kena roboh. Rumah nak kena roboh. Mai surat. Minta tolong di rumah saya nak roboh ni, cara ni. Ha, ini.
tolonglah tengok macam mana ni rumah saya ni. CF semua ada, soil test semua ada, plan lulus semua. Pi jumpa pula orang besar pula. Saya kata ni, Tok, tengok Tok, kenapa rumah saya ni sedangkan jabatan Tok yang luluskan CF dia semua. Dah, saya tak mau jumpa teman-teman ini, arahan. Amboi, kasarnya. Kasar. Saya ingat lagi padahal anak menakan dia, main minang anak adik saya. Dia main minang adik saya untuk anak menakan dia. Dia boleh kata tak kenal tuan-tuan. Padahal adik saya kahwin dengan anak menakan dia. Dahsyat masa tu. Power gila. Sombong gila. Macam-macam ujian sampai. Saya kata kalau susah macam ni, tak apa. Kita buat sekolah. Buat surau sendiri, mengajar sendiri. Tahun 2004, nak lulus ijin pun, pendaftaran pun susah. Susah sungguh masa itu. Tuan-tuan, akhirnya 2005, siap sebuah surau. Dalam dia ada kelas, dalam dia ada ofis, dalam dia ada surau. Situlah surau, situlah kelas, situlah ofis saya. Tahun 2005, mula beroperasi. Kemudian saya buat pondok 8 pintu. Belah orang tua-tua, orang susah, 8 pintu sebelah surau. Satu hari, saya dapat telefon. Ustaz, saya dari syarikat ini, saya nak rakamkan ceramah-ceramah Ustaz dalam CD. Dan kita akan edar seluruh Malaysia lah. Ustaz setuju tak? Hai, boleh. Bila saya infak duit saya untuk bela orang tua, infak untuk bela 8 orang makcik ni, pakcik ni, buat surau, Allah bagi rezeki tak mana. Allah bagi rezeki, ada syarikat CD, dia nak terbitkan CD saya. Nampak tak saya nak cerita pada tuan-tuan? Daripada mana duit buat surau ni? Tak tahu. Korek duit sana, pinjam duit pak mertua, pinjam duit mak. Buat keluar duit sendiri. Beli tanah ni, kawan-kawan share sikit, buat surau. Pi haji tuan-tuan, tengah buat haji tu. Bendahari telefon, timbalan telefon. Dia kata, Ustaz, kita tak boleh buat. Duit habis, Ustaz. Stop dulu. Saya kata, janganlah pakailah duit haji dulu. Saya pun tak ada duit. Saya kata, tak apalah. Nanti saya pergi doa pakai Kaabah tak? Saya pun pergi buat umrah tawaf sunat, tuan-tuan. Habis-habis tu, ya Allah, minta lah. Ya Allah, adalah siapa-siapa derma kat aku. Ya Allah, oi. Janganlah bagi berhenti kerja buat surau ni. Ya Allah, oi. Amin, ya Rabbal Alamin. Telepon saya, Nokia 33 Sekupang. Hello. Assalamualaikum. Ustaz. Oh, ya. Minta nombor akaun. Haji dia buat baik. Nak masuk duit lah. Kata dia buat sekolah. Ya. Saya kat Mekah ni je. Buat haji je. Tak apalah. Bagi nombor akaun sudah lah. Saya pun tak. Mayak. Besoknya lusa je tuan-tuan. Timbalan zekau. Ustaz. Dah ada duit boleh sambung balik. Alhamdulillah. Tuan-tuan jangan takut . Dua benda saya ajak pada tuan-tuan. Kalau tuan-tuan buat benda yang baik, jangan takut. Allah pasti tolong. In tansurullah yansurkum. Yang kedua, bila tuan-tuan bersedekah, jangan takut. Allah jaga tuan-tuan. Saya membuat sekolah CD main. Bila CD main, yang belah duk panggil saya ceramah, yang duk panggil saya kuliah maghrib ni, pakat buang habis dah. Belah-belah sini, permatang-permatang ni habis buang ni, tak boleh pakai macam sedap ni. Mana ada lah. Betul ya, Majid? Ni, Majid, betul ya? Habis Haji nak jawab pun tak takut. Buang habis tak boleh pakai, tak apa. Bila CD keluar, tuan-tuan, satu Malaysia panggil. Singapura panggil. Brunei panggil. Seluruh Malaysia panggil. Sebab CD saya, di rumah kenduri kahwin orang pasang. Di masjid saya singgah semayang, tuan-tuan. Saya dengar suara saya. Ustaz Kazim tu. Saya semayang-semayang, saya tengok kepala. Tak mana Ustaz Kazim ceramah. Rupanya dekat dinding. Dinding masjid ni, mereka tala dengan tu. Projektor tu, tuan-tuan tu. Buah CD saya.
Tak ada ustaz ceramah, Ustaz Kazim kat dinding ceramah. Saya naik bas tuan-tuan, naik kereta nak pi ceramah tuan-tuan. Saya tengok satu bas depan saya ni, ada dua TV dalam bas tu. Saya duk perhati depan belakang bas tu, saya kata tu gambar aku tu. Video saya dalam bas. Tak bangga tuan-tuan. Saya pun suruh driver saya potong bas tu, tak duduk sebelah bas, duduk ikut bas tu. Saya pun duduk tengok makcik-makcik tu. Depa perasan. Makcik ada dalam bas kata. Pakak semua pi kat tingkap. Saya rasa sengit dah bas ni semua. Hak driver bas pun gini je. Saya kata, bang, terowong bang. Jatuh lah bang. Oh, seronok tuan-tuan. Saya ikut belakang kereta orang, CD belakang dia dekat kepala seat tuan-tuan. CD saya. Bila jaga saja orang, bila sedekah saja, bila infak saja, bila wakaf saja, satu Malaysia panggil. Masjid hak tak panggil ni tak apa. Suka hang ustaz hang pergi panggil, aku pergi tempat lain. Pi tempat lain. 4, 5 tahun, 6 tahun tuan-tuan buat. Bila dapat ceramah, daripada 8 buah rumah, naik 6 lah. Mana saya dapat duit? Buat sekolah ni, saya tak minta duit kerajaan masa tu, saya tak minta yayasan, saya tak minta korporat. Saya minta dengan Tuhan, murahkanlah rezeki aku, ya Allah, aku nak buat sekolah. Satu lot, dia naik 2 lot, dia naik 3 lot, dia naik 4 lot. Saya tak minta pun derma tuan-tuan, pergi bawa tabung ke, pergi letak serban habis, tak. Tak. Saya tak letak pun. Siapa nak derma, pergi nak. Ada resip pun tak. Tak. Duit apa? Duit ceramah. Sagu hati orang ceramah tu. Bagi kat sekolah. Buat sekolah. Sebab tu kadang-kadang saya kecil hati bila orang kata Ustaz Kazim ni sekali ceramah RM20,000. RM15,000. Gila apa kah? Rupiah kot betul. Jahat mulut orang. Saya dapat duit tu, saya buat sekolah. Orang pakat tanya, macam mana ustaz boleh buat sekolah? Jawapan dia, korban. Dengan kedekut dengan Tuhan. Tuhan bagi banyak, bagi. Bagi tuan-tuan buat sekolah, buat asrama, buat rumah anak yatim, buat rumah orang miskin. Daripada 8 jadi 16, 16 jadi 32. Sekarang dia ada 300 buah pondok, dia ada 1,000 orang pelajar. Allah bagi satu, satu, satu. Sebab tu saya kadang-kadang bila orang kata Ustaz Kazim tu demand ke lah apa tak ada. 6,000, 5,000, tobat laung dia tak main. Nampak benar menipu. Saya punya prinsip senang. Panggil saya main. Tak panggil sudah. Tak panggil saya duduk di rumah tengok TV. Lama tak tengok TV tak. Lama tak tengok Upin dan Ipin. Isteri saya kata, abang, saya ni macam tak ada laki abang tu. Yalah, pandai lah. Tak ada laki abang, 5 anak. Sebab saya tak ada di rumah. Mana ada rumah, malam esok saya di Kulim. Hari Jumaat saya di Saratok, Sarawak. Hari Sabtu saya di Johor Bahru. Hari Ahad saya di Johor Bahru. Mana ada rumah? Tak ada. Saya buat sekolah. Panggil mai, tak panggil sudah. Boleh saya bawa anak-anak saya makan tom yam. Kalau orang bagi sagu hati, saya ambil. Tak bagi sagu hati, habis ceramah balik. Kalau bagi sagu hati tak cukup, jemput lagi, saya tak mai dah. Bukannya susah, hidup saya senang, simple. Apa kita nak susah hati? Masa tu ceramah saya ni tuan-tuan bergantung dengan CD. Oh banyak duit ustaz. Tak. Tuan-tuan tak ada royalti berapa? Satu tajuk. Satu tajuk, royalti dia 500 keping CD. Percuma. Ada tunai tak Ustaz? 500. Kalau 3 tajuk, 1,500 keping. Ustaz nak duit? Jual CD ni. Dapat duit. Kami tak bagi duit. Tak apa. Janji dakwah jalan. Daripada situlah tuan-tuan, CD saya ni saya dapat ramai kawan. Saya dapat satu perempuan pakai skirt, pakai baju t-shirt dekat R&R Sungai Buloh. Saya buka bonet, dia parking sebelah saya. Dia tengok saya tengok dia. Assalamualaikum kak. Assalamualaikum. Ambil lah hadiah dari saya. Oh apa ni, ceramah ke? Ceramah sedia.
Tiga bulan lepas tu tuan-tuan, dia mai jumpa saya di sekolah. Dia kata, "Ustaz, terima kasih pasal bagi CD pada saya. Kakak dengar ke?" Mula-mula saya nak buang, tapi saya fikir juga, kalau aku dengar, di mana ruginya aku? Saya pun dengar, Ustaz. Saya dengar, Ustaz. Ya Allah, Ustaz. Saya berubah. Terima kasih, Ustaz. Nangis pula dah. Dia ada dua anak sepasang. Anak dia tuan-tuan, setahun selepas itu, dia mai jumpa balik anak dia perempuan 6 tahun dengan 5 tahun. Saya masukkan dalam surat khabar, saya masuk dalam CD saya, dia boleh baca Quran dan boleh hafaz Quran umur 5 tahun, 4 tahun. Saya tak sebut nama dia. Subhanallah. Dengan CD ni tuan-tuan, saya bagi pada satu perempuan. Jalan tu lenggok-lenggok-lenggok dekat highway, dekat tempat makan tu sadiah dia. "Kak, ambil lah. Jual ke?" "Tak, hadiah." "Ambil. Sedekah hadiah." "Terima kasih." Tak lama lepas tu dia datang pakai tudung. "Ustaz kenal tak saya?" "Tak perasan kak. Yang Ustaz bagi CD tu?" "Ramai kak saya bagi." Ada hari tu, saya pun hanggut saya. Ingat. Padahal saya bela lagi yang mana satu tuan. Banyak saya bagi ni. "Ustaz, saya nak masuk sekolah Ustaz." "Boleh ya? Akak kerja lagi." Menangis pula dah. "Akak kerja apa?" "Saya pelacur Ustaz." "Oh, sudah. Saya pelacur. Saya dosa." Saya diam, tak kata apa. Sekarang kak dah taubat lah. "Saya berhenti Ustaz. Lepas saya dengar Ustaz bang tu, saya buat sampai bila aku nak macam. Boleh kak saya masuk sekolah Ustaz?" "Boleh lah." "Duit-duit tu kak simpan tak?" "Itulah untuk masa depan Ustaz." "Masa depan aku cakap tu. Duit tu haram kau eh. Tak ada masa depan kak. Kak pergi jabat agama, kak serahkan bahagian mana-mana bahagian duit, kata duit dia tak elok, cakap je. Cakap jangan cakap kak pelacur ke apa, kau cakap duit tak elok, riba ke, belasah lah. Habis tu kak nak makan apa? Akak duduk sini, apa saya makan, akak makan. Boleh tak Ustaz, saya bawa lagi seorang dua kawan saya? Silakan, pakai purdah tuan-tuan. 2.5 tahun dengan duduk mengaji sekolah saya. Habis 2.5 tahun Ustaz, kami nak balik tempat kami. Kami terima kasih kepada Ustaz. Saya kata mudah-mudahan akak-akak istiqamah." Dengan CD tu tuan-tuan. Hadiah CD. Sedekah lah. Jangan hanya nampak sedekah ni pada duit-duit. Saya nak sedekah apa Ustaz? Saya tak ada duit. Apa tu kain baju di rumah kau punya banyak, kau tak sedekah pun. Al-Quran di rumah tu 30 buah, 20 buah. Tak sedekah pun, sedekah lah pada orang yang baca. Tak sedekah ke? Baju nak sedekah macam mana Ustaz? Baju saya baru lagi Ustaz. Habis tu, tunggulah buruk sikit. Ha, eloklah kah. Nak tunggu buruk baru nak sedekah. "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Allah tak terima pemberian kamu sehinggalah kamu berikan pemberian kamu yang paling kamu sayang. Kalau nak pemberian kita tu ada nilai yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, 2011, orang yang buat CD saya telefon saya. Dia kata, "Ustaz, kami tak nak buat CD Ustaz." Mula-mula dia minta izin pada saya untuk buat CD. Satu Ustaz nak gunakan link jualan Ustaz seluruh Malaysia, nak bagi promosi dia Ustaz. Saya kata, "Silakan. Sebab siapa saya nak blok-blok orang pula. Kita dah ada link kita, you ambil link kita, pengedar kita, you bawa lah CD Ustaz yang baru." 3 bulan lepas dia buat CD ni, dia call saya pula. Dia kata, "Ustaz, kami tak nak buat Ustaz dah." "Oh, kenapa pula?" "Sebab CD Ustaz dah tak laku." "Oh, ya ke? Habis tu Ustaz mana yang laku pula? Ustaz yang baru kita buat hari tu 3 bulan. "Oh, ya ke? Tak apa, tak laku pun tak apa. Jadi ni last lah Ustaz ya." "Baik. Halal dunia akhirat Ustaz?" "Halal." Lepas halal tu, sebulan tak sampai,
RTM call, JAKIM call. Ustaz, kami nak jemput ustaz, nak masuk forum perdana Ehwal Islam, boleh tak ustaz? Eh, boleh. Ustaz tak nampak? Masa tu pelajar saya, saya buka Mahat Tahfiz, saya bela anak yatim 35 orang, saya sedekahkan tanggung makan minum makcik-makcik ni 10 orang, yang kaki tak ada, yang tangan tak ada, yang saya tak bela tuan-tuan, yang kepala tak ada. Yang tu saya malas bela, tuan-tuan, tu Jepun punya orang. Saya bagi duit poket kat mereka ni, orang-orang miskin ni tuan-tuan ni, yang dapat asnah ni, bagi kat mereka setiap bulan. Sedekah saja, jangan takut. Tengok-tengok, CD tak nak buat, tak apa. Sebulan tak sampai tuan, RTM call. Ustaz, kami nak jemput ustaz masuk forum. Boleh ustaz? Boleh. Bila? Taman Meru ustaz. Ustaz Ali Panel, Mufti Perak Ali Panel, KP, pengarah pendidikan, ketua pengarah akan jadi Ali Panel. Boleh ustaz? Boleh. Masa tu yang jadi moderatornya Ridwan T. Apa sama kita pada malam ini ialah Ali Panel kita yang terbaru, iaitu Ustaz Kazim yang pertama kali menyertai forum perdana kita. Apa kabar ustaz? Baik, baik, baik. Silakan ustaz. Silakan ustaz. Oh, sibuk je Ridwan T punya style. Saya sebelum tu, saya buat homework dulu tengok forum perdana. Oh macam ni forum perdana. Ustaz-ustaz dia lembut je. Islam mengajar kita bagaimana menjadi seorang yang lembutnya ustaz ni. Bila datang pada saya, jemput Ustaz Kazim. Mula-mula saya balon dah. Oh, tum si acakon hei. Dilo-dilo de janilo. Kameraman tu buka headphone. Dia tengok je tu. VIP di bawah ni tengok. Mana punya ustaz ni. Yang budak running man tu tuan-tuan. Running man tu. Yang tukar. Tu. Tukar aduk angkat 4 minit. 5 minit. Nganga dia. Tak pernah orang menyanyi dalam forum. Ustaz mana pula ni. Masuk lepas tu tuan-tuan. Tiap-tiap hari mereka telefon. Ustaz bila free. Ustaz bila free. Kita nak buat lagi. Rupanya orang suka tuan-tuan menyanyi ni. Suka menyanyi subhanallah. Masa tu rating dia naik macam ni tuan-tuan. Rating forum perdana. Mereka punya seronok ustaz. Terima kasih ustaz. Lepas tu menyanyi saja. Ustaz Hindustan, Ustaz P. Ramli. Sebelasah je tuan-tuan. Lepas tu pula TV 9 panggil. TV 3 panggil. 2013. Bila lagi banyak TV panggil tuan-tuan, subhanallah. Semua tempat saya pi, lagi banyak jemputan saya, saya labur untuk sekolah. Saya sedekah untuk sekolah. Jangan takut tuan-tuan. Saya banyakkan lagi pondok, banyakkan lagi bangunan, banyakkan lagi kebuat. Sedekah betul tuan-tuan. 2013, Astro panggil saya. Kami nak buat satu rancangan keluarga, ustaz jadi host. Boleh ustaz? Boleh ha? Tajuk? Tajuk ustaz cadang apa? Kami kalau cadang, kita buat lagi pada lagu-lagu. Ustaz suka lama-lama lagu P. Ramli kan? Bak jodoh dah ustaz. Ustaz tahu lagu P. Ramli? Hang tanya aku lagu P. Ramli, ustaz tahu tak? Dialog dia pun saya hafal. Takkan lagu P. Ramli saya tak hafal. Dialog dia pun saya hafal. Urat ini bertemu dengan urat ini, tandanya Cikgu Murni nak kahwin orang kaya. Nampak tuan-tuan? Dialog dia pun saya hafal, takkan saya tak hafal lagu dia. Saya pun kata, kalau jodoh tak ke mana. Ha. Kalau jodoh tak ke mana. Boom, meletup. Meletup kalau dah jodoh sampai dapat anugerah. Dimasukkan dalam finalis, 5 finalis. Anugerah meletup rancangan paling top sekali. Lepas tu tuan-tuan, setiap channel ada muka saya. TV 3, TV 9, Manisnya Cinta, 30 minit Ustaz Kazim. Kopi Pamoga dengan Ustaz Kazim. Pamoga taja saya. Buat rakaman di Kelantan. Gini. Saya kena buat ke Datuk? Oh, saya bayar. Kena buat lah. Oh. Saya pun kena buat sekali.
mari buat da'i TV3, mari buat pencetus ummah TV3. Semua saya buat, kalau dah jodoh, kalau dah bodoh, semuanya banyak. Sampai sekarang tuan-tuan, tazkirah malam Jumaat laparlah. Allah Ta'ala bagi pada pada saya tuan-tuan, saya tak tahu. Saya tengok di Penang Port, tengok cantiknya kerus tu. 13 tingkat tingginya. Kalau lah aku boleh naik. Kawan saya telefon. Ustaz, nak naik kapal tak? Kapal apa? Kerus. Bila? Phuket. Eh, tengok orang bogek. Siapa? Ustaz tengok siapa? Jangan tengok. Saya kata boleh eh. Pi duduk 4 hari. 3 malam. Saya tengok tengah-tengah malam tu. Kalaulah aku bawa pelajar-pelajar aku semayang atas kapal kiam mulai sini. Oh, seronoknya tengok kebesaran Tuhan. Tengok kebesaran Tuhan, ya Allah. Malam luahnya laut kita kecil. Saya orang yang mula-mula sekali buat tu. Tapi ada orang claim dia pula yang buat. Saya mula-mula buat. 1,700 orang saya bawa. Naik kapal. Naik kapal tuan-tuan. Alhamdulillah. Last kali saya naik kapal tahun lepas. Masa saya mula-mula buat tu orang kutuk saya. Ustaz Kazim gila. Bawa orang naik kapal ada kasino. Bodoh punya ustaz. Bodoh punya ustaz ni. Apa nak jadi ni? Pi bawa pi pula Phuket tu apa? Bodoh punya ustaz. Kata macam-macam. 2 tahun lepas tu ustaz kata tu dia pula naik bawa. Lah saya naik tahun lepas dengan tabung haji. Saya buat ceramah. Saya tengok banyak pelak kat lantai. Banyak sungguh pelak ni. Saya tanya budak Indo nak kerja di kapal. Ni pelak apa ni mas? Banyak betul. Eh ini ya Pak Ustaz yang lupa. Pak. Apa? Ini ya kasino. Oh ya, mana saya tahu, saya tak nak masuk. Ya, sekarang bila Bapak Ustaz bawa orang pergi. Bawa orang ni datang semayang-semayang sini. Sekarang ke sini pun dah tak ada Ustaz. Sekarang tempat tu saya buat forum, saya buat ceramah di tempat ke sini. Kalaulah saya tak buat mula-mula dulu, ke sini tu sampai sekarang ada. Tapi masa nak buat tu macam-macam orang kutuk. Lantaklah janji. Aku nak buat satu benda yang baik. Tak ada kasino. Masa saya semayang pukul 3:30 pagi tuan-tuan. Toke dia duduk tengok pada atas kapal. Tiba-tiba hujan turun nak semayang subuh. Saya kata turun semayang dalam bilik. Malam tu dia main bisik dengan saya. Ustaz, saya tak pernah tengok pagi-paginya. Ulang talak tidur, putih pakai. Wah, talak tidur, wah, hebat. Kita memanglah, kami ini orang Islam, kalau semayang orang perempuan pakai telekong putih. Kami pula kadang-kadang jubah putih, kepiah putih, itu pakaian bersih. Wah. Lagi satu, naik bulu loma saya. Apa? Bila hujan turun, bila you cakap semua turun semayang bilik, saya tengok tak ada siapa pun yang tolak-tolak. Padahal hujan talak-tolak, lebut-lebut tak ada. Wah, banyak bagus you punya pelajar. Bos, kita orang Islam sabar punya. Kita tak ada tolak-tolak punya. Itu memang perangai orang Islam. Dalam hati saya kata, memanglah hadut ikut saya tu 68, 74. Makcik-makcik 76, tolak rebah pengsan orang tua. Tuan-tuan, saya tengok Menara Kuala Lumpur. Saya rasa aku nak ceramah di sana. Saya tengok Istana Negara. Satu hari aku nak ceramah di sini. Tempat mana yang saya tak pergi tuan-tuan? Bila Allah uji saya, Allah bagi sakit jantung 2016. Allah, waktu malam tu saya kena tengah ceramah tu saya rasa macam jantung saya orang pijak macam buh batu atas dada, tak boleh. Saya kata saya nak berhenti.
cari klinik. Dia pun kata, main klinik sebelah tempat ceramah. Lah, yang aku pergi tempat lain siapa? Pergi tempat ceramah klinik kesihatan tu tuan-tuan, doktor semua dah ada dah, buaya semua, apa semua, jantung. Saya pun, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, macam tu. Saya pun tak tahu, ambil gambar kau, orang Facebook kau, viral macam tu. Naik dalam, duduklah ambulance. Ustaz Kazi. Mana aku nak jawab dah. PA saya jawab. Ya Ustaz Kazi. Dia jantung lah. La ilah. Rupanya kak seronok naik ambulance. Semua orang ke tepi kak. Bila kita nak lalu. Kalau kak nak merasa, minta lah sekali tengok. Masa tu saya rasa habis aku dah. Alhamdulillah dapat kak. Kalau matilah tengah habis ceramah ni, terima kasihlah ya Allah. Suka. La ilaha illallah ya Allah. Aku 10:30 habis cek. Dia pun buh dadah ni, morfin. Tahan sakit. Ustaz, alhamdulillah, syukur. Ustaz tak ada sakit jantung. Alhamdulillah. Tadi, lihat tadi, itu mungkin Ustaz penat sangat. Jadi, Ustaz rehat dulu, bilik sebelah. Ustaz rehat dulu. Ya. Polis 2 orang masuk. Macam mana keadaan Datuk Kazim? Stabil. Sekarang kita nak berehat sekejap. Sebab banyak orang di luar tu, dah semua nak masuk, semua nak tengok semua tu. Dah kacau dengan reporter semua tu. Tak apa, tak ada apa-apa. Suruh dia balik. Tak apalah. Saya pun duduk bilik sebelah. Bila duduk bilik sebelah, langsir je bilik rehat. Saya dengar orang sebelah cakap, Ustaz Kazim sakit jantung. Cakap kat pak dia. Saya dengar, masuk balik doktor. Ustaz, lagi ramai orang datang Ustaz. TV-TV dah datang Ustaz. Kalau Ustaz keluar tak boleh Ustaz. Habis tu, kami bawa Ustaz pergi bilik CCU. Tapi tak boleh lulu ke depan. Dah ramai Ustaz, Papa Razi, Mama Razi banyak Ustaz. Masuk ke lorong tikus Ustaz. Lorong tikus belakang tu. Masuk CCU. Pukul 3-4 pagi, isteri saya sampai. Saya dah tidur dah. Dia pegang kaki saya. Itulah abang, orang cakap jangan ceramah banyak-banyak. Ceramah. Dah jadi macam ini. Saya kata, ya Allah mama, abang sakit ni mama. Bila? Tak ingat orang kalau kemati, apa kan anak ni. Pukul 4 pagi, beletik lagi. Saya ambil selimut tu, saya tutup. Besok pagi, doktor datang. Ustaz, kami tak puas hati semalam punya report. Kami nak buat NGO tu, Ustaz. NGO tu apa, doktor? Masukkan sini, dakwat semua sini, masuk sinilah. Kita tengok tembak dengan dakwat, tengok di mana sumbat. Masuk sini, kata tu. Kita masuklah. Masuk ada nampak komputer, terowong semua kita nampak. Tak nak. Semalam cakap tak ada sakit, saya tak nak, minta maaf. Datang pula pukul 11, doktor lagi, Ustaz. Kita akan masuk sini, Ustaz. Kita tengok kamera. Kalau ada, kita buat. Kalau tak ada, Ustaz. Tak lama pun, tak sakit pun. Ustaz, doktor, saya dah operate 4 kali. 4 kali tak ada benda yang nak dibuang. Saya dah tak larang nak operate dah. Ini sakit-sakit. Bila sakit perut saya, dia dah tak ada apa, doktor. Tak ada apa sakit. Saya tak nak. Ustaz, kita masuk kamera je tengok. Tak nak. Kalau buatnya kamera tu sangkut je mana? Saya kata, ha. Kalau sangkutnya mana? Ha. Oh, degil lah Ustaz ni. Pukul 3 tu, satu doktor perempuan datang. Cantik pula doktor. Kita buat Datuk ya, tak sakit pun. Kejap je tengok macam mana. Kalau ada, adalah. Tak ada, alhamdulillah kan. Tak sakit pun. Cadang bila doktor kita nak buat tu, doktor? Besok paginya buat tuan-tuan. Tengah-tengah duduk nyembang dengan doktor. Nyembang. Doktor stop nyembang. Satu doktor dari Universiti Malaya buat kat saya. Stop. Tadi rabun sangat nyembang. Doktor ni buat senyap pula. Astagfirullah. Datuk tak tahu ke Datuk kena serangan jantung dah 2 kali? Tak tahu, saya baru balik Aceh, saya balik umrah je ni, mana saya tahu? Datuk dah 2 kali, Ustaz Datuk. 3 tersumbat, 100% Datuk. Macam mana Datuk boleh hidup? Bila dia cakap macam tu, saya pula, sudah tuan-tuan. Baru saya takut tuan-tuan. Macam mana Datuk boleh hidup? Macam mana nak buat? Ada doktor di luar datang masuk. Dia cakap, Ustaz, dia cakap pada doktor tadi, Datuk, pesakit di luar tak nak buat NGO. Stand dia sedekah pada Ustaz Kazim. Satu yang tersumbat 69%, 99.99% yang tu doktor sumbat tu.
Dua lagi tunggu kejap. Alhamdulillah. Sampai sekarang tuan-tuan, saya tak kenal siapa yang sedekah stand kepada saya. Tuan-tuan takut apa nak sedekah pada orang? Allah akan balas balik apa yang tuan-tuan sedekah tepat pada masanya, kena pada saatnya, pada saat yang tuan-tuan sangat memerlukan, waktu itulah Allah balas. Dan saya rasa benda itu tuan-tuan. Sebab tu kalau tengok ada apa-apa tabung, masuk je duit. Tengok ada anak yatim, tolong je tuan-tuan. Tengok ada orang miskin, bantu je. Allah akan balas balik pada kita, tak tahu bila masa. Sebab ada orang tanya, ustaz, saya dah sedekah, tak ada pun Allah balas. Sabar ustaz makcik, Allah akan balas pada makcik. Satu saat yang tak ada siapa boleh tolong makcik. Pada saat tu baru makcik rasa, Allahu Akbar. Terima kasih Tuhan. Masa tu siapa boleh tolong saya? Tak ada siapa. Itu belum masuk orang fitnah saya. Mana nak letak air muka saya tuan-tuan? Dalam Facebook orang fitnah, dalam blog, komen, dalam surat khabar. Ustaz yang paling kontroversi di Malaysia ni saya. Macam-macam orang fitnah. Nama je ustaz anak macam ni lah, apa macam ni. Saya diam, tak kata apa. 3 tahun orang fitnah. Malu saya tuan-tuan. Jahat. Saya diam, tak kata apa. Lah-lah sekali, orang bersihkan nama saya. Tidak ada sebarang kesalahan. Tidak ada sebarang kes di sekolah Ustaz Kazim. Tutup kes. Alhamdulillah. Tapi fitnah berjalan. Jangan takut. Saya minta pada tuan-tuan malam ni yang datang. Kalau kita nak buat baik, ujian mesti sampai. Saya minta pada tuan-tuan jangan berhenti buat baik. Jangan takut nak buat baik, Tuhan akan tolong. Jangan lemah semangat. Saya cerita pada tuan-tuan ni, bukan saya riak. Saya nak cerita betapa benarnya sadaqallahul azim. Betapa benarnya janji Allah. Pertama, bila sebut saja nak jadi orang baik, ujian mesti sampai. Allah sebut dalam Quran. Ahasibanna su'ay yutraku ayyakulu amanna wahum la yuftanun. Adakah kamu menyangka bahawa kamu akan dibiarkan bila kamu kata kamu beriman pada Allah sedangkan kamu belum diuji, kamu belum difitnah? Betul tuan-tuan. Allah sampai. Percayalah. Tetapi ingat, pertolongan Allah akan sampai. Dia mesti akan sampai. Wazahaqal batila, akan hancur kebatilan. Betul kata Allah, yakin pada Allah. Yang kedua yang saya nak ajak pada tuan-tuan malam ni, sedekah. Jangan kedekut, walau sekupang, walau seringgit, walau 10 ringgit, jangan kedekut. Itulah harta yang kita nak bawa ke hari kiamat. Yang nak bagi lepas seksa kubur, yang nak menghapuskan dosa, innal hasanat yuzhibun sayyi'at, yang nak menghilangkan jahat kita ni tuan-tuan, sedekah. Kebaikan yang kita buat menghapuskan kejahatan yang lepas-lepas. Yang ketiganya yang saya nak ajak pada tuan-tuan, kalau Allah nak, kalau tuan-tuan nak, Allah pelihara tuan-tuan, marilah datang sembahyang, khususnya pada waktu subuh. Jadikanlah masjid kita ni tuan-tuan penuh pada waktu subuh. Sebab Nabi sebut, man sallas subha fahuwa fi zimmatillah. Siapa yang sembahyang subuh berjamaah, Allah akan jaga dia. Jadi selagi mana tuan-tuan jaga sembahyang subuh tuan-tuan, jaga sembahyang subuh berjamaah tuan-tuan, jangan khawatir kalau orang nak buat jahat, nak buat tahana pada kita, nak buat zalim pada kita, Allah pasti menjaga kita. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, mudah-mudahan ada kebaikan kita hadir pada malam ini, menghapuskan dosa-dosa kita, menaikkan darjat kita. Dan mudah-mudahan kalau kita dapat pahala malam ini, kita hadiahkan kepada ibu dan ayah kita, sama ada yang masih hidup atau yang telah kembali ke rahmatullah. Terima kasih kepada Tuan Haji Baharudin daripada Yayasan Ar-Rijam. Mana dia Haji Baharudin ni? Kat luar. Dia orang sini ke orang mana? Dia orang Pahang.
Bayangkan tuan-tuan, daripada Pahang nak buat kebaikan mai ke Tasik Gelugong. Saya kalau ceramah di Pahang, dia duduk bawah. Haji Baharudin. Tak kedekut punya orang. Terima kasihlah pada Kurnia Trading ni tuan-tuan. Duduk buat kebaikan. Bankrupt ke Kurnia Trading ni tuan-tuan? Tak bankrupt. Allah tambah lagi. Tuan-tuan yang masuk tabung dalam masjid tadi tuan-tuan, bankrupt ke tuan-tuan? Tak. Allah bagi anak baik, Allah bagi sihat, Allah bagi rezeki, Allah bagi suami baik, Allah bagi isteri baik. Mudah-mudahan tuan-tuan, sedekah itulah yang berpanjangan kepada kita sampai kita mati. Bila-bila pun. Tadi saya nak mai pada Ipoh tadi. Saya lalu pada satu asrama saya. Saya tengok asrama tu. Budak-budak nak pergi sembahyang. Balik pada sembahyang. Sembahyang asar. Saya tengok budak-budak tu balik sembahyang asar. Saya kata, ya Allah, untungnya makcik yang wakaf. Budak tu baca Quran di situ, sembahyang di situ. Budak-budak tu duduk baca Quran. Dan makcik tu wakaf pada dia. Seronoknya makcik tu dalam kubur. Seronok tuan-tuan. Tapi sayang yang kita duk cerita kubur ni, tanah kubur. Jahatlah, sempitlah apa. Tu je orang takut. Cuba buat satu drama, seronoknya duk dalam kubur. Yang tu jarang orang buat. Yang orang buat jahat apa? Teruknya kubur, jahatnya kubur. Ceritalah, seronoknya kubur. Macam mana nak bagi seronok? Yang orang buat drama banyak apa? Teruknya poligami. Buatlah cerita seronok poligami. Yang tu orang tak mahu. Tobatlah orang tak mahu tengok. Ni duk cerita hak buruk je poligami. Padahal berapa banyak poligami hak baik. Tak pula buat drama lah. Yang jahatnya mak tiri. Padahal mak tiri baik pun banyak. Yang jahat pak tiri. Padahal pak tiri yang baik pun ramai. Duk buruk saja pada orang tuan-tuan. Jadi tuan-tuan mudah-mudahan Allah merahmati kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Rahman, Tuhan yang maha pemurah lagi yang maha ihsan. Kami bermohon padamu, ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa kami, ya Allah. Ampunkanlah dosa kami sama ada dosa yang zahir maupun dosa yang batin, ya Allah. Ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami, ya Rahman. Kasihilah mereka sebagaimana mereka mengasihi kami sewaktu kami kecil, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, istiqamahkan kami dengan menuntut ilmu. Istiqamahkan kami dengan sembahyang berjamaah, ya Allah. Berikanlah kesihatan, kekuatan kepada kami, ya Allah. Untuk mengalahkan hawa nafsu kami, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, sesungguhnya kami adalah insan-insan yang kerdil, ya Allah. Yang hina, ya Allah. Berikanlah kebaikan pada kami, ya Allah. Kasihilah kami, ya Allah. Kasihanilah kami, ya Allah. Berkatilah rezeki kami, ya Allah. Berkatilah keluarga kami, kampung halaman kami, negeri dan negara tercinta kami, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jadi tuan-tuan, saya dah tuliskan buku saya ni, petua-petua saya. Sepanjang waktu saya sakit dulu, banyak petua yang saya amalkan. Dan saya nak kongsi petua-petua ni untuk diamalkan oleh tuan-tuan juga. Jadi tuan-tuan boleh derma kepada sekolah saya di Gerai Pusat Pendidikan Al-Barakah dengan buku petua-petua saya ni. Terima kasih semua. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.